Okay, cara cuci laser untuk 5 series, 5-2 or 5-0. Okay. So kalau ikut toner is YMCK. Tapi kalau laser dia terbalik lah. Kalau laser dia terbalik, bermakna nombor 4 cyan, nombor 3 black, nombor 2 yellow, nombor 1 magenta. So kalau minta customer lap laser, ikut dia punya nombor lah. So 3 is black. Kalau blur lah, blur, cuci nombor 3 kan. Kalau cuci nombor 4, sebelum ni ajar cuci nombor 4. Nombor 4 is cyan. Memang dia akan cakap lap pun sama. So ingat ni video penting, boleh forward to customer lah. Ingat yang ini magenta, yellow, black, cyan.